Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM mengumumkan yang RTM dan Astro ialah pemegang hak penyiaran bersama bagi kesemua empat perlawanan skuad Harimau Malaya di gelanggang sendiri untuk pusingan kedua kelayakan Piala Dunia 2022, Piala Asia 2023. Presiden FAM, Dato' Hamidin Mohamad Amin dalam kenyataan media memaklumkan pemilihan RTM dan Astro dapat memastikan aksi skuad Harimau Malaya dapat ditonton seluruh rakyat Malaysia tidak kira di mana mereka berada. Sementara itu, Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Dio berharap dengan peranan RTM selaku penyiar rasmi pusingan kelayakan ini, ia dapat mengembirakan seluruh rakyat Malaysia terutama yang tidak melanggan saluran televisyen berbayar. Malaysia yang diundi dalam kumpulan G akan mengharungi 8 perlawanan keseluruhan bermula dengan aksi sulung bertemu Indonesia di Stadium Utama Bung Karno, Jakarta esok dan diakhiri aksi berdepan Thailand di Bangkok pada 9 Jun 2020. Sepanjang tempoh 9 bulan itu, skuad Harimau Malaya kendalian Tan Cheng Ho akan beraksi 4 kali di Stadium Nasional Bukit Jalil iaitu bertemu Emiriah Arab Bersatu UAE pada 10 September ini, Thailand 14 November depan, Indonesia 19 November dan Vietnam pada 31 Mac tahun depan. Keempat-empat perlawanan di gelanggang sendiri itu akan disiarkan secara langsung di RTM menerusi saluran TV1 dan RTM HD Sports.